Enemies ahead! Let's go! Hello guys, di sini saya ada Samsung M52 5G yang saya akan cuba untuk rekod bermain PUBG dengan sistem screen recorder yang terdapat pada Samsung ini, dan kita hanya tekan screen recorder dan di sini akan ditunjukkan sound setting pilihan yang boleh dipilih, sama ada tiada sound, media sound dan mic. So media sound dan mic bermaksud merakam internal sound dan mikrofon kita. Jadi memandangkan Samsung ini tiada audio jack, kita boleh lihat di sini dia tiada audio jack, cuma ada type C sahaja. Tapi kita boleh menggunakan headphone Bluetooth headphone yang mana saya ada bekalkan di sini. Jadi saya akan cuba pairkan dengan Samsung M52 ini dan kita akan cuba record. Let's go. Turun mana? Mana-mana yang sesuai. Tak pandu pun. Takkan dia. Kita follow saja. Ada dengar suara tak? Test. Ada. Alright. Ada. Okey. No skin, very cheap. Tak tahu lagi. No ini. Oh ini. Ada orang. Mana ada? Ada orang sana. Tak apa, boleh rekod. Alah, tak ada ni ke? Tak ada apa. Tak ada senjata. Tak ada weapon ke? Ui, cepatlah bongoknya. Cepat lagi nak tembak, nanti dah duduk aku ada weapon bongok. Mana dia? Aduh. Mana dia? Bongoknya atas ni. Mana dia? Tak ada pun. Tu. Kat. Oh ya. Dia tak. Sempat lagi. Please recall me. Dia. Nampak dia kat mana? Dekat tempat ni tu. Apa? Macam rumah kecil tu. Ada tu belah kanan kiri. Kiri. Itu. Rumah yang atas dekat tu. Dekat macam tu. Tu yang tadi. Lagi satu. Tu, kiri. Belakang
Belakang kiri. Tu. Mana? Kiri. Kiri. Please recall me. Tak. Mana? Atas. Kanan. Dekat ni. Ni. Dekat rumah ni. Dekat sini. Ada sini. Ada sini. Sini ya? Tadi ada seorang baju hitam. Dalam ni? Tak Confirm? pasti. Tak pasti. Tak pasti jangan kunci. Tak, tapi dia ada sini. Ambil lah barang dalam tu. I'm recalling a teammate. Recall lah. Thanks. Terima kasih. Terima kasih je. Belanja usi lah satu kali. Takkan terima kasih je. Oi, kat situ lah dia. Serius lah. Ya. Dah mati dah. Kat situ tak percaya. Dia paling botol api je. Gila nasib baik tak mati. Sekejap. Sekejap. Mai tu. Lah. Weh, ni nak tidur pukul apa ni? Dah pukul Cik. This is last game ke apa? Dah pukul 3 pagi. Kenapanya? Tak ada apa-apa ke? Pukul 3 Pelik je. pagi. 3. Sekejap tidur ni. Ya. This is last game. Risau pula. Duh. Apanya Pagi esok main. tanya ni aku. Niaga hari apa? Niaga ni aku lah tapi tak ada lagi. Sekejap. Habis. Mark the location. Ada ais. Memang ada ais lah. Mana ada? Tak ada. Ada. Tadi dapat tembak. Tak apa. Oh. Ada step dalam. Bot ni lihat nak mati. Bot lihat nak mati. Sampai
Marked a location. Position. Jom Emma, jangan berpecah. Sekejap, sabar. Baru lagi ambil barang tadi. I'm coming. I'm coming. I'm coming. Come on. Nobody. Nobody. I wanna nobody but you. I wanna nobody but you. Makan je. Kat sini tak ada pula. Padang bola. Mana? Ui. Oh. Nasib baik Basan. Tak nampak tu. Relax. Kita tak nampak dia. Baiklah. Ui. Ini sniper. Oh, yo. Watch out! Geng dia kot. Oh. Atas. Terus. Mana? Tak nampak lah. Oh, tu kat situ. Tu kat magic kat dia. Marked a location. Jauh. Sana. Tak nampak. Dia tak isi nama dulu. Jauh guys. Marked a location. Dia nak masuk zone tu. Tu dia nampak tak? Marked a location. Ni lah. Dia nak masuk zone. Jom. Rasa tak boleh Sana. nak ni. Alah nyawa. Alah nyawa. Alah nyawa. Sekejap. Okay. Watch out! Gendong. Ni. Sempat. Ni dah. Tak sempat. Orang kata gendong lagi cepat. Okay, jom. Watch out! Selamat sikit. Senyawa. Awesome. Sekejap. Get to the safe zone Allah. ASAP. Allah. Ah, Bapak. dua kali. Masuk sana dulu. Ya, Bapak. nampak. Nampak ni. Cepat. Okay. Sini. Dia nak ke mana ni? Okay. Jangan kena shoot dah. Jangan kena shoot. 2 kali dah angkut ni.
Atas kat orang. Tu dekat airdrop. Mana? Okey. Tu airdrop. Oh, tu dia. Oh, dia nampak gitu pula. Habis lah. Tak boleh. Jom. Terus ni. Tak boleh. Oh. Oh. Yang bodoh. Bawah ada. Tak boleh. Tu. Banyak. Dah chicken bongok. Ada bagikan. Tapi top tu dulu. Okay, bye. Thank Okay, you. bye. Kita sambung. Okay, kajilah handphone tu. Okay, Alright. Assalamualaikum. Assalam. Samsung M52 5G. Baik. Baik. Okay guys, setelah permainan game PUBG tadi, apa yang boleh dirumuskan ialah segalanya berjalan dengan lancar. Kita boleh dengar suara teammate kita dan teammate boleh dengar suara kita ketika kita merakam menggunakan Samsung M52 ini. Jadi yang menariknya adalah penggunaan headphone Bluetooth ini ia berjalan dengan lancar juga. Tiada delay, tiada sangkut-sangkut, semuanya okey. Pergerakan dengan bunyi agak sama, sekata tiada delay langsung. Dan dengan ini saya simpulkan yang kita boleh rakam internal sound dan soundnya cukup hebat walaupun hanya menggunakan Bluetooth. Tetapi yang perlu diingat ialah suara yang teammate kita dengar, ia ditangkap melalui mikrofon telefon dari kiri dan kanan ini. Dia tidak menangkap suara kita dari mic headphone Bluetooth ini. Jadi mic Bluetooth headphone ini tiada function. Yang function cuma sound di sini saja. Kita boleh dengar dengan jelas. Jika mahu bercakap, kalau boleh anda perlu cakap kuat-kuat. Tak boleh cakap slow, nanti teammate kita akan dengar suara kita agak perlahan. Ataupun kita perlu bermain dengan lebih dekat. Begini. Dekat dengan mulut kita. Dan ia lebih jelas didengari oleh teammate kita. So, itu saja review saya untuk kali ini. Dan terima kasih kerana menonton. Sila subscribe, like, komen dan share. Thank you for watching.